terpaksa menerima anak. Katanya dunia kita nampak senang lenang, mewah belanja, hidup dalam keadaan yang macam-macam punya hebat, harta banyak. Bimbang-bimbang harta yang banyak itu menyebabkan kita disiksa oleh Allah di akhirat kelak. Berdoalah kepada Allah, minta Allah jauhkan kita daripada memiliki harta yang menyebabkan kita kena azab. Seterusnya, minta lindung lagi. Wa min khalilin makirin, dan aku minta lindung denganmu ya Allah daripada khalil, teman, khalil, kawan, khalil, rakan. Dan aku minta lindung denganmu ya Allah min khalilin, daripada teman, rakan ataupun kawan yang makirin. Makir yang apa? Yang pandai memutar belit kita. Kaki belit kawan kita, tapi dia kaki belit kita. Maknanya bila Nabi minta simpang macam tu dalam doa dia, maknanya orang macam tu ada tak? Ada. Dia beli kita. Kawan boleh beli, insyaAllah. Kawan boleh beli. Dia putar, tapi putar dia beli. Saya dengar tak? Putar beli. Dah putar beli tak, insyaAllah. Tengok siapa dah. Wa min khalilin makilin, dan aku minta lindung denganmu ya Allah min khalilin, daripada khalil yang rakan ataupun teman ataupun kawan. Kawan macam mana yang Nabi tak tahu? Makirin, yang makir yang pandai utak belit. Orang tua dia guna perkataan ni dalam bahasa Melayu, dia kata makar. Sebenarnya makar, makar tu kaki utak belit lah. Pokok-pokoknya Nabi lah doa lah daripada kawan-kawan yang jenis kaki utak belit. Yang mana kawan yang kaki putar dia ni, Nabi cerita sifat yang macam ainu tarawi, mata dia melihat aku. Kaki putar dia, dia kawan kita tengok, tak elok, Masya Allah. Kita tengok zahir, Masya Allah, kita percaya dia, dia nak apa pun kita bagi. Memang kita sampai dia apa pun kita bawa, kita percaya. Ainu tarawi, mata dia kedua-dua mata tengok aku, Masya Allah. Tengok, tapi waqalbuhu tar'ani, sedangkan hati dia sentiasa duk cari peluang macam mana nak hentam aku ke belakang. Nabi kita, Nabi kata apa? Ainuhu tar'ani, mata dia kawan yang kaki pun tak boleh makinin, tapi dia tengok kita, kita pun tengok dia, kita percaya dia, dia membuatkan kita percaya dia, sampai kita percaya dia. Bila dia tengok kita, kita rasa kesian dengan dia. Wa qalbuhu tar'ani wa tubawul hal wal ham, sedangkan hati kawan kita yang makir yang budak boleh tadi, hati dia tu cari peluang yang macam mana aku nak jatuh kawanku. In ra'a hasanatan, awak lihat tadi, in ra'a hasanatan dafanaha, kalau dia tengok aku buat hasanah, aku buat satu kebaikan, aku buat satu kebajikan, dafanaha, dia sembunyikan kebaikan aku. Kau lihat, wa iza ra'a sayyi'atan, sebaliknya kalau dia lihat aku buat satu kesilapan, aku buat satu kesalahan, adha'aha, dia cari aku kepada orang lain. Maka aku memohon kepada-Mu ya Allah, wa min khalilin, aku minta lindung dengan-Mu ya Allah daripada teman, daripada kawan, daripada sahabat yang makin kaki putak belit. Ainuhu tarani, mata nak tengok kepada aku, wa qalbuhu tarani, sedangkan hatinya mencari jalan menemu peluang untuk menjatuhkan aku. Macam mana panggilnya? In ra'a hasanatan dafanaha, kalau dia lihat aku buat kebaikan, aku buat kebajikan, dia tutup, dia tanam supaya orang lain tak nampak. Wa idza ra'a sayyi'atan, kalau dia lihat aku buat kesilapan, aku buat kesalahan, dia buat macam mana? Adha'aha, dia sebarkannya, dia beritahu ke orang ramai, dia canang habis satu kampung, tak cukup orang kampung, dia masuk dalam sahabat, dia masuk dalam internet tentang keburukan kita. Apa tu?
doa yang Nabi SAW minta supaya Allah Ta'ala jauhkannya daripada perkara-perkara yang telah saya terangkan tadi. Untuk itu, malam ini saya nak ajak ibu-ibu, bapak-bapak sekalian baca sekali lagi doa Nabi ini beramai-ramai dengan saya daripada awal. Amin. Abi Hurairah bersama-sama saya. Bismillahirrahmanirrahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من جار السوء ومن زوج تشيبني قبل المشيب ومن ولد يكون علي رب ومن مال يكون علي عذابا ومن خلي ماكر عينه تراني وقلبه ترعاني إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة أذاعها. دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله من depan ibu-ibu bapak-bapak boleh dapatkan doa ni, tak akan edar seorang selain. Dan lepas tu kita akan keluar dalam bentuk kad, insyaAllah dapat kita berkat di rumah kita. Kita aman tiap-tiap hari minta doa supaya Allah melindungi kita daripada apa yang pertama, daripada jarisu, jiran yang jahat. Jiran yang jahat ni merata-rata. Yang kedua, daripada isteri yang suka buat aneh sampai kita berubah sebelum datang masa berubah. Seterusnya, minta lindung dengan Allah min waladin, daripada anak yakunu alayya rabban, yang menjadi tuan. Wa min malin yakunu alayya adaba, minta lindung dengan Allah daripada harta yang menyebabkan kita kena azab. Wa min khalilin makirin, minta lindung dengan Allah daripada teman rakan yang makir kaki belit. Ainuhu tarani, mata dia tengok kita. Wa qalbuhu tar'ani, sedangkan hati dia duk cari jalan, mengambil kesempatan untuk menjatuhkan kita. In ra'a hasanatan dafanha, kalau dia tengok kita buat baik, dia tolong sembunyi. Wa in ra'a sayyi'atan adha'aha, kalau dia tengok kita buat kejahatan, kesilapan, dia akan tolong sebar kejahatan kita kepada orang lain. Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian, saya rasa untuk malam ini setakat itu dulu. Sebab tak lagi kita nak kolok jawab ke Kuala Lumpur. Jangan lupa malam minggu depan kita ada kuliah bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Haji Zakaria bin Haji Ahmad, dan saya bercadang malam minggu depan nak adakan jamuan makan nasi. Kalau ibu-ibu bapak-bapak nak tumpang-tumpang buat penuri, sama-sama kita buat penuri ramai-ramai, insyaAllah. Kita nak masak nasi, tak tahulah nasi jagung ke nasi carrot, tunggu minggu depan. Tapi itu bergantung kepada peruntukan. Peruntukan tak cukup, kita boleh buat macam malam ini. Peruntukan banyak, kita buat nasi, insyaAllah. Jadi kalau ada ibu bapak-bapak yang nak tumpang sama-sama kita buat jamuan untuk yang datang menggayakan majlis pengajian kita di depan, bolehlah menyerahkan wang kepada saya ataupun kepada Ustaz Lokman kita. Hanyakan sahabat saya hari Rabu, pagi depan saya akan beli daging dan beli apa-apa. Jadi malam tu kita sambil dengan kuliah, kita akan bersama-sama menjamu selera di surau kita di Ma'had Dakwah Al-Islamiyah. Untuk mengakhiri kuliah malam ini, mari sama-sama kita mengaminkan doa yang akan saya bacakan. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Tuhan kami,
ampunilah segala dosa-dosa kami yang terlalu banyak ini. Ampunilah dosa-dosa ibu bapa kami juga, ya Allah.